Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak buat video ini kerana saya baru terbaca posting daripada PU Faiz, Ahmad Faiz Hafizuddin ni, tentang penjelasan guru-guru Al-Fadil Ustaz Azadros pendakwah da'i sejuta umah ini, bahawa ada 7 orang guru beliau. Bila sebut, bila tengoklah senarai ni atas ni, guru pertama Tuan Guru Haji Said Mukhtar, tamat lebih kurang 40 buah kitab-kitab jawi saya talaki. Guru kedua Tuan Guru Muhammad Tahir, guru ketiga Tuan Guru Muhammad Hakim, guru keempat Tuan Guru Haji Hashim. Belajarlah ilmu Arab, Nahu, Surah, Fiqh, Tafsir, Faraid. Guru kelima, guru keenam dan juga guru ketujuh. Ada 7 guru semua sekali. Boleh tengok di Facebook apa yang saya katakan dalam bahawa hanya kerana Ustaz Azhar Idrus ini dah belasan tahun beliau menggerakkan, bermula di Terengganu, di Kelantan, di Pahang, dan mula masyur ke Pantai Barat, digilai oleh jutaan anak muda mamak rempit yang suka dengan approach beliau. Yang paling penting, kefakihan Ustaz Zahidus terbukti dipuji oleh ramai para sarjana-sarjana yang konon ada autoriti lah kan, sebab mereka ni netizen ni jahat. Sebab apa? Hanya kerana Ustaz Zahidus tegur seorang pembohong yang suka berbohong dan juga suka menjadi ustaz jadi-jadian dengan pandangan-pandangan yang liberal. Beliau telah dikecam sehingga dikorek segala macam isu-isu peribadi Ustaz Zahidrus dan sebagainya. Ini benda kita nak lahirkan generasi yang bagaimana di Malaysia ini, bila alim ulama pun kita lawan dan kita perlekehkan. Dulu kalau ada Tok Guru Haji Hadi, orang dia kata itu ulama masuk, itu ulama berpolitik. Tapi kita tahu kan, politik tu adalah merangkumi semua. Ini Ustaz Zahidrus ni kata ini ulama yang suka dengan PAS. Apa benda ni? Kita ni sebenarnya nak jadi apa Malaysia ni? Orang-orang yang mendokong Madani, Madanon ni, korang nak anak-anak muda jadi apa? Cuba komen sikit. Korang semua nak jadi hanya kerana berbeza dengan si pembohong tu, terus korang tak kira lah ulama ke, Ustaz Zahidrus ke, Dr. Kamilin ke, siapa-siapa ke, semua korang nak bangkang. Na'udzubillahi min zalik. Ini fenomena yang jahat, hasil daripada tangan-tangan pembohong, hasil daripada tangan-tangan kerajaan yang menyokong apa mat sakau pembohong, sampai habis semua alim ulama yang berbeza pandangan nak dikesampingkan. Tahukah anda, ulama Ustaz Zahidrus dengan akan hadir di Bicara Da'i Nusantara hari Khamis ini. Beliau akan bergandingan Profesor Dr. Ustaz Abdul Samad Da'i Nusantara. Habis kalau Ustaz Abdul Samad nanti kalau ada pandangan-pandangan berbeza yang menyanggah si pembohong tu, adakah korang nak anak-anak muda saya berbayar akan menghentam Profesor Dr. Abdul Samad juga kalau dia berbeza pandangan dengan si pembohong tu? Komen sikit. Nak jadi apa? Nak jadi apa Malaysia ni di bawah pembohong yang sangat-sangat kita rasa membawa kebinasaan kepada generasi, terutamanya orang Melayu Islam? Komen di bawah. Komen di bawah guys. Apa pandangan korang? Na'udzubillahi min zalik.